pemberian kepada jirannya, sekalipun pemberiannya hanyalah sekadar kaki kambing. Jadi kita sebagai jiran ni, apa yang jalan sebelah bagi itu, walaupun nampak tak seberapa, kita terima dengan baik, kerana itu adalah kemampuan dia, maka amalan dia itu yang baik itu dikira oleh Allah Ta'ala. Dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Al-Bukhari dalam kitab At-Tarikh serta An-Nasa'i dari Hawa binti As-Sakan, ruddu as-sa'il ruddu as-sa'il walau bizalfin muhriqin. Mafhumnya, berilah kepada orang yang meminta walaupun hanya tapak kaki kambing yang telah dibakar, ini dilayur, marinated. Orang minta tu, kalau orang minta tu, kita berilah, walaupun kita bagi sedikit pun berilah. Imam Ahmad meriwayatkan dari Sayyidatuna Aisyah bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Ya Aisyah, istatiri minan nar." Wahai Aisyah, berlindunglah dari api neraka, walau bisyiqqi tamrah, walaupun dengan ini bersedekah sebiji tamar. Fa innaha tasuddu minal ja'i masaddaha. Kerana ia dapat mengenyangkan orang yang lapar. Orang yang lapar ni kalau minta, bagilah, walaupun sedikit makanan pun kita bagi. Kerana sedikit makanan itu boleh mengenyangkan dia yang lapar. Ibnu Jarir dan Ibnu Hatim meriwayatkan dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katanya, pada suatu hari ketika Abu Bakar sedang makan bersama Nabi SAW, ayat ini pun turun. Mafhumnya, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ayat 78 surah Az-Zalzalah tu. Barang siapa yang mengerjakan kebaikan ini walau sebesar zarah, niscaya akan dilihatnya dalam buku amal, catatan amalannya. Barang siapa yang mengerjakan kejahatan walau sebesar zarah, saya akan dilihatnya itu dalam buku catatan amalannya. Lalu Abu Bakar pun mengangkat tangannya dan berkata, "Wahai Rasulullah, adakah aku akan dibalas terhadap kejahatan yang aku lakukan hanya sebesar zarah?" Rasulullah SAW bersabda, "Wahai Abu Bakar, tiap kali kamu lihat di dunia ini dari perkara yang kamu benci dan kejahatan, walau sebesar zarah, niscaya Allah akan sediakan untukmu kebaikan sebesar zarah pula, sehinggalah disempurnakan pembalasannya untukmu pada hari kiamat nanti." Maknanya, walaupun kita tak lepas daripada dosa, kita boleh tutup balik kesalahan kita itu dengan kebaikan, walaupun sedikit nilainya. Begitulah keadaannya sampai hari kiamat nanti, kata Nabi SAW kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ibnu Jarir meriwayatkan dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, katanya, apabila turun ayat, idza zilzatil ardu zilzalaha, bila bumi digegarkan dengan gegaran yang dahsyat, atau zilzalah, maka pada ketika itu Sayyidina Abu Bakar sedang duduk, lantas beliau pun tersedu menangis. Dan Rasulullah SAW bersabda kepadanya, "Apakah menyebabkan kamu menangis, wahai Abu Bakar?" Katanya, "Surah inilah yang menyebabkan aku menangis." Lalu Rasulullah SAW bersabda kepadanya, "Jikalaulah tidak, kerana kamu semua boleh bersalah dan berdosa, lalu Allah menghimpunkan dosa kamu, niscaya Allah akan mencipta satu umat yang melakukan kesalahan dan dosa, lalu diampunkannya mereka." Jadi Nabi memujuk Sayyidina Abu Bakar. Ini cara dia. Cara Nabi SAW memujuk Sayyidina Abu Bakar, ini cara dia, supaya Sayyidina Abu Bakar tidak terlalu terkesan dengan ayat-ayat dalam surah Al-Zalzalah ini. Memang dosa itu takkan lepas daripada kita, tapi kepulang-pulang mengejar pahala yang boleh menutup dosa itu sangat banyak di hadapan kita. Tinggal kita nak ambil, tak nak ambil je. Gitu. Dan ini kebaikan-kebaikan orang kafir. Allah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, setiap orang yang mukmin dan kafir yang melakukan amalan baik dan jahat, Allah akan memperlihatkan balasannya pada mereka. Orang-orang mukmin akan diampunkan kejahatan-kejahatannya dan diberi pahala terhadap kebaikan-kebaikannya. Sementara orang kafir akan ditolak segala kebaikannya dan akan terseksa disebabkan kejahatan-kejahatannya. Itu dia tuan. Pada waktu itu Allah, di mana orang kafir akan ditunjukkan amalan masing-masing. Orang mukmin ni segala kebaikannya akan diberi ganjaran. Orang kafir segala kebaikannya akan ditolak kerana kekafiran dia. Walaupun kebaikan orang kafir ni jauh lebih mengatasi kebaikan orang-orang mukmin, tapi kebaikan mereka itu tak ada nilai sisi Allah Subhanahu wa taala. Pun begitu, kalau ada orang bukan Islam buat kebaikan, jangan kita condemn pula. Yang boleh kita kata, kamu ni tu salah buat benda-benda baik ni, segala apa kebaikan kamu ni tak ada nilai di sisi Tuhan. Jangan sebut macam tu. Kerana
pada kepercayaan mereka, begitulah. Jadi kita menghormati kepercayaan mereka itu. Namun demikian, kita tahu bahawa selagi mereka tidak beriman pada Allah SWT, semua kebaikan mereka ini tiada nilai di sisinya. Berdasarkan apa kita baca ni. Berdasarkan ini, orang kafir akan dihukum menurut kekufurannya. Adapun kebaikan-kebaikannya, ia hanya memberi faedah kepadanya di dunia, seperti menolak kejahatan atau kemudaratan darinya. Tapi pada hari akhirat, segala kebaikan itu tidak dapat memberi sebarang faedah kepadanya. Ia tidak dapat menyelamatkannya dari azab kekufuran yang menyebabkan dirinya kekal dalam neraka. Itu dia. Jadi orang kafir ni, kerana kekufuran ni, mereka akan tetap dicampak dalam neraka Allah SWT, walaupun banyak melakukan kebaikan. Tapi kita sebagai di dalam masyarakat di dunia ini, kita orang Islam menerima dengan baik segala kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang bukan Islam. Cuma pegangan kita begitulah. Begitulah pegangan kita. Wallahu a'lam. Ia tidak dapat menyelamatkannya dari azab kufran yang menyebabkan dirinya kekal dalam neraka. Firman Allah SWT mafhumnya dalam surah Al-Furqan. Mari kita cari surah Al-Furqan pula. Kita pergi kepada surah Al-Furqan, ayat yang ke-23. Surah Al-Furqan ayat yang ke-23. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an manthura. Surah Al-Azim. Mafhumnya yang kami tampilkan ini dalam pembicaraan itu segala bentuk amal yang amal mereka, yakni yang mereka pandang baik, lalu kami lupuskannya laksana debu yang berterbangan. Orang kafir ni, walau sebagaimana kebaikan ni pun pada sisi Allah seperti debu yang berterbangan, tak ada apa nilai, tak ada kesan apa pun. Begitulah. Itu dia. Sedikit kupasan tafsir ayat-ayat dalam surah Al-Zalzalah ayat 1 hingga ayat 8 ni. InsyaAllah pada kuliah kita akan datang, kita akan sambung dengan pedoman hidup dan hukum hakam, sebagai mengakhiri dan menyempurnakan tafsir surah Al-Zalzalah. InsyaAllah yazid Allah SWT. Kita akan bertemu pada kuliah yang akan datang, insyaAllah. Jadi mudah-mudahan apa yang kita sempat kongsikan pada hari ini ada manfaatnya untuk kita bersama, kita berikan panduan kehidupan kita bersama suami isteri, anak kita, untuk kehidupan yang diberkati dan dirahmati Allah SWT di dunia ini sampailah ke kehidupan di akhirat abadi nanti. Dan kalau ada apa-apa yang saya sampaikan dalam kuliah ini yang mungkin terkasar bahasa, terlanjur bicara, tersinggung kata, saya mohon maaf pada Allah SWT dan Nabi SAW, dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bertemu kita di dalam kuliah yang akan datang, membicarakan pedoman hidup dan hukum hakam, muka surat 363, insyaAllah izin Allah SWT. Nanti kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Aku qul qala za tafa azmi li wa lakum. Dan kita akhiri kuliah kita pada pagi ini dengan tasbih al-kafaratul asma. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa sayyidina maulana Muhammadin rasulillah. Allahumma arhamni min hadhihi wa tafraqna bi tafsima. Allahumma inna al-kafirin wa ilayna wa na'udzuka min shururihim. Allahumma badid syammahum wa farid jamahum wa shattit kama tawazzakan muslimin min kilabi. Ya qahhar ya jabbar ya muntaqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma yamzul kitab wa yamjur rasa wa azbul ahzab ihzimu wa sallallahu wa sallam Muhammadin. Rabbana zidna wa fami'a akum wa rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. من عليك توكلنا وإليك نبنا المصير. ربنا اغفر لنا دعاءنا وسلام علمنا ولقاءنا وعملنا في هذا اليوم المبارك من شر محرم المبارك إنك السميع العليم. وتعلنا ما لنا إن أنت توهب لنا فيها سكننا تاتنا فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم تقبل كريم. وبالله هداية وتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.